Saya suka. Capsah. Kita boleh dekatkan sikit. Haa, ini. Wah, Capsah main eh? Dia tak ayah tu. Okay. Hai. Okay. Oh. Saya, Capsah. Oh. Baik senang. Adik-adik macam ni. I2DS buat. Versi lelaki, versi perempuan sebenarnya. Wah, okay, Capsah main gila ini. Bapak lah, weh. Perasaan korang sebelum berhadapan dengan Todak sekarang ni. Ada nervous ke? Ataupun korang take it easy one game at a time? Tak ayah tu, aku borak lebih tu. Tapi biasa-biasa je. Sebab Todak je pun kan. Tak, korang buat bulatan budak ke buat apa? Korang ada macam korang guys. Visual ke? Dia tak tahu tengah tu budak tengah konsisten ke? Berani dia cakap macam tu. Oh tak, kira tengah santai lah. Santai. Alright, jadi tadi. Eh, terima kasih Muhammad Aziz 10 bintang. Ya tak ya je. Ya! Kepada pasukan tu. Tak ya ni. Confidence sangat. Tak lebatai ke apa? Sekarang ni perlawanan antara dua ikan. So ikan mana yang kalah tu bagi kucing makan eh. Kucing makan. Alright. Good luck. Have fun untuk lawan dengan pasukan Todak. Alright. Thank you. Jadi kita dah jumpa kedua-dua pasukan Adin. Kita dah jumpa pasukan Todak, kita dah jumpa pasukan Suhan. Jadi mereka dah tak sabar untuk mulakan perlawanan. Kerana Fee cakap ni, apa yang Fee? Capsah main ke? Dengan cerita dia room power macam Zon. Iya ke berganti Zon guys? Tetapi untuk kita teruskan show kita. Apa kata kita lihat terlebih dahulu daily recap yang dipersembahkan. Kita insyaAllah kita dah prepare semua benda. So just focus je lah sekejap lagi. Alright, terbaik. Kata-kata kepada pasukan Suhas, lawan anda, adakah ini akan jadi satu perlawanan yang menarik ataupun mungkin ada kata-kata pedas yang nak disampaikan? Last message kepada pasukan Suhas. Kepada tim Suhas, let's go. Kita tengok ikan mana yang lagi power. Kalau apa ni, kalau awak ikan sebab tu senang boleh pancing eh. Oh, sana. Dia tahu reference. Alright, jadi terima kasih pasukan Todak, terima kasih pada Fomis. Betul dia main.